Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam kemanusiaan. Pertama kali kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cik Syafiq selaku penyelaras MHO di Kedah dan juga Cik Akmal penyelaras MHO Negeri Sembilan, aktivis-aktivis MHO yang lain, mangsa-mangsa yang telah menyertai skim pelaburan debt investment ala hutang, dan juga rakan-rakan media yang sentiasa membantu kita untuk membuat liputan bagi memperjuangkan hak mangsa-mangsa yang tertindas. Pada hari ini kita datangkan satu, kita telah membuat aduan jumlah mangsa keseluruhan yang telah kita terima adalah sebanyak 100 orang. 100 orang, jumlah mangsa keseluruhan adalah sebanyak 100 orang yang telah datang mengadu meminta MHO untuk mewakili mereka kerana mereka rasakan bahawa mereka ditindas, mereka, hak mereka tidak dibela, dan jumlah kerugian mencecah ke 30 juta. So 100 mengadu, 30 juta ringgit. Sebenarnya kita percaya bahawa lebih ramai lagi mangsa di luar yang masih lagi belum membuat laporan polis. Belum lagi membuat laporan polis. Tetapi kita sekarang ni memanggil semua mangsa untuk membuat laporan polis. Saya ingin menceritakan sikit macam mana program yang dibuat oleh skim pelaburan ala hutang ataupun dipanggil debt investment ni oleh sebuah syarikat yang berpengkalan di Pulau Pinang. Syarikat ini telah menawarkan satu pelaburan yang dipanggil pelaburan hutang. So dia buat satu loan agreement. Dia minta semua orang sign loan agreement seolah-olah memberi pinjaman kepada dia. Kemudian dia memberikan perjanji dengan faedah-faedah tertentu sebanyak sebulan berapa? 10%. 10% sebulan. Bermaksud pulangan 10% sebulan. Pulangan itu dinamakan sebagai hibah. Mungkin dia fikir bahawa apabila dia menggunakan loan agreement, so dia akan kata ini sebagai satu hutang, bukan satu pelaburan. Tetapi mengikut Capital Market Service Act, apabila jumlah hutang terbitan instrumen hutang yang telah diterbitkan terlalu banyak melebihi 50 orang, maka ini bukan hanya hutang tetapi ini dipanggil pelaburan hutang yang sebenarnya dikawal selia oleh Suruhanjaya Sekuriti. Malangnya syarikat ini telah mengatakan bahawa mereka menjalankan perniagaan. Antara perniagaan-perniagaan yang mereka katakan mereka jalankan adalah seperti gym, hotel, dan ada yang dikatakan membuat trading, trade dalam international market. So ini semua adalah alasan-alasan yang digunakan oleh syarikat ini, dan mereka pada tahun 2021 telah gagal membuat bayaran hibah kepada pelabur-pelabur. Gagal membuat pembayaran hibah. Kebanyakan daripada pelabur-pelabur ini ada yang telah refinance rumah, ada yang menggunakan hutang personal loan, ada yang menggunakan wang EPF, ada yang menggunakan kad kredit, dan pelbagai-pelbagai sumber yang mereka ambil semata-mata kerana ingin mendapatkan pulangan sebanyak 10% sebulan daripada skim pelaburan ala hutang ataupun yang dipanggil debt investment. Saya ingin menceritakan kronologi ya. Pada tahun 2021, tangkapan polis telah dibuat. Ini penting. Kita nak kena highlightkan di sini, tangkapan telah dibuat, siasatan di bawah Seksyen 420 telah dibuat, Seksyen 441, Seksyen 4, AMLA juga telah dibuat, dan juga Seksyen 137-1 Financial Service Act atau Perkhidmatan Kewangan telah dibuat oleh agensi yang bernama Bank Negara. Siasatan dia dibuat dan diteruskan dengan pendawaan, maknanya wujud pendawaan. Individu ini yang merupakan dalang, pengarah syarikat dan juga Chief Marketing Officer, kedua-dua mereka telah disiasat, dan bukan saja disiasat tetapi telah didakwa di mahkamah. Jadi kenapa kita semua datang sini dah dakwa ni? Adakah kita tak boleh menunggu proses keadilan tu? Jawapannya tuan-tuan, dalang telah membuat satu, kita syaki telah membuat satu penyelesaian dengan saksi-saksi pendakwaan. Di batuah hampir keseluruhan daripada pendakwaan, saksi telah membuat tarik report yang menyebabkan kes telah menjadi DNAA.
Discharge not amount to acquit. Dibebaskan tanpa, dilepaskan tanpa dibebaskan. Ini merisaukan mangsa-mangsa yang lain. Mangsa-mangsa terkejut apabila memerhatikan bahawa tren tarik report semakin banyak dan kemungkinan besar keseluruhan kes akan di NAA. Sekiranya ini benar-benar berlaku, kemungkinan dalang dan juga ejen pemasaran akan dibebaskan. Dia akan menjadi orang yang bebas. Dia boleh macam orang biasa, kes telah habis, kes telah digugurkan. Jadi ini menimbulkan rasa tidak puas hati di kalangan mangsa-mangsa yang ada. Kerana mereka telah melabur, wang mereka sampai hari ini pun tak dapat, loan dok kena bayar dengan bank, duit EPF lesap, rumah sudah dicagarkan kepada bank, tetapi mereka tidak dapat keadilan kerana dalang dan juga pegawai pemasaran akan dibebaskan sekiranya tren DNAA ini berterusan. Jadi mangsa-mangsa telah membuat keputusan untuk mula untuk membuat laporan polis kerana mereka mahukan keadilan. Ini bukan soal tuntutan wang. Mereka tahu bahawa agensi polis, agensi bukan tempat untuk mendapatkan wang semula. Apa yang mereka mahukan adalah satu siasatan dan pendawaan, dan mereka mahukan dalang dan mana-mana yang bersubahat dijatuhkan hukuman Seksyen 420 Jenayah Tipu, Seksyen 137 Illegal Taking Deposit, dan juga AMLA Seksyen 4 AMLA. Mereka ini perlu disiasat dan didakwa. Jadi untuk itu kita telah meminta semua pengadu-pengadu yang lain untuk membuat laporan polis, membuat laporan polis dan meminta supaya laporan polis mereka disiasat. Kita akan merujuk juga kepada agensi yang bernama Bank Negara dan juga agensi supaya ada arahan daripada pihak agensi OTI, Order to Investigate, supaya siasatan kepada mangsa-mangsa baru ini diteruskan siasatan, dan kertas siasatan dapat diserahkan kepada Jabatan Hukum Negara bagi tujuan pendawaan. Apa yang kami ingin menyatakan bahawa sekiranya mangsa, sekiranya dalang, mastermind dan juga mana-mana ejen pemasarannya yang bersekongkol dibebaskan, ini akan menimbulkan ketidakadilan yang teruk ataupun yang dipanggilkan the grave injustice kepada mangsa-mangsa, kerana mereka bebas, mereka berkemungkinan akan bebas, sedangkan kerugian di kalangan mangsa-mangsa ini belum lagi diselesaikan. Jadi ini akan menimbulkan rasa tidak puas hati, dan kita berharap kepada agensi PDRM untuk menyiasat tidak menolak kes ini, tidak dirujukkan kes ini kepada satu report yang telah DNAA. Sebab berdasarkan pengalaman kita, apabila kes-kes yang telah DNAA, apabila laporan polis masuk, laporan polis baru masuk, kes tersebut akan diklasifikasikan sebagai ROR, refer other report. Dan refer other report tu, report itu refer tu report yang telah di DNAA di mahkamah. Jadi kita meminta kepada pihak polis supaya kes ini disiasat di bawah Seksyen 420, Seksyen 415, Seksyen 409 Kanun Kesiasaan Tipu, Pedaya dan Pecah Amanah. Dan kita juga akan merujuk kepada pihak Bank Negara untuk dibuat satu siasatan berdasarkan pengadu yang baru. Ada orang tanya kepada kita, kenapa nak kena siasat pengadu baru? Pengadu lama punya siasatan dah habis. Jawapannya, apa kena mengena dengan mangsa lama dengan mangsa yang baru? Kalau mangsa yang lain nak tarik report, itu hak dia. Mangsa yang ada juga mempunyai hak sendiri supaya kes mereka disiasat, kerana mereka juga kehilangan. Mereka tidak membuat keputusan untuk menarik report. Kalau orang lain tarik report dan report mereka itu ditarik, menyebabkan kesan kepada mangsa-mangsa lain, ini merupakan satu perkara yang dipanggil ketidakadilan yang teruk ataupun yang dipanggil the grave injustice. Undang-undang perlu dilihat sebagai membela keadilan semua orang. Jadi pada hari ini kita bersama-sama dengan mangsa, sebenarnya kita dah buat di Penang. Di Penang kita dah buat lebih kurang 40 orang. Hari ini kita bawa lebih kurang dalam 20 orang lah. Dalam 20 orang, meminta kepada pihak yang dihormati OCPD, Ketua Polis Daerah
Ahmad Sokandar, tadi kita baru jumpa dia tadi. Kita minta supaya kes ini tidak di ROR kepada report yang DNAA. Tolonglah, kes ini seharusnya dibuka kepada kertas siasatan. Kita mahukan kertas siasatan ini diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara bagi tujuan pendakwaan.